nafas pun tak kisah apa je lah. Parking mana? Jaya dulu ke apa? Kali mana ni? Kata nak Maidin. Haa, Maidin. Maidin kat mana? Maidin tak pun yang. Terus saja. Terus. Dah asyap dah. Ketuping. Pasten lah mana? Haa? Pasten pas lah. Pasten baru kan? Maidin. Oh, Maidin. Oh, Maidin itu. Maidin tu. Oh, Mamat. Kita tahu yang kita pernah dengan akak. Dia pernah sebang lah mana? Olah Maidin tu. Oh, oh. Tabung haji ni. Tabung haji. Dia punya tu, dia tengok pasir sini. So, sini lah. Ya. Oh, pas sini lah. Haa, ya lah. Berasa sini. Pas betul lah. Kena bukit sini. Bulan. Ini pula sebang.